Dua warga emas yang maut dalam kebakaran di Kampung Paya Redan Paguh Muar Jumaat lalu akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Berkenaan pagi ini. Untuk perkembangannya, kita langsung bersama wartawan Zahir Snapiah di Muar Johor. Teruskan Zahir. Terima kasih, Kathy di Sepetah. Saya kini berada di hadapan Masjid Jamik Kampung Paya Redan, kan, di mana ketika ini sebahagian besar daripada penduduk di Kampung Paya Redan ini sedang menunggu ketibaan jenazah dua warga emas yang masih lagi berada di Hospital Pakar Sultanah Fatimah di Muar, di mana ahli keluarga dalam proses menuntut jenazahnya untuk dibawa ke masjid ini untuk disolatkan sebelum proses pengkebumian yang akan diadakan selewat-lewatnya jam 11 pagi ini, di mana tanah perkuburan ini terletak di belakang Masjid Jami' ini. Dan pada ketika ini, sebahagian besar daripada rakan taulan dan sahabat anda telah pun tiba di masjid ini untuk memberi penghormatan terakhir kepada dua warga emas ini sebelum disolatkan dan seterusnya disemadikan di tanah perkuburan Islam Kampung Paya Redan ini. Dan kalau boleh disingkapkan kejadian pada yang berlaku pada jam 1.30 pagi pada Jumaat lalu, di mana dua warga emas ini iaitu Muhammad Muhammad Yasin 82 dan Ara Abdul Hamid dan isterinya telah pun terkorban dalam kejadian kebakaran rumah separa kekal di kampung di sini, dipercayai atas perbuatan anaknya iaitu Azman Muhammad. Dan turut terkorban adalah cucu mereka yang juga anak saudara kepada suspek utama iaitu Nur Diana. Dan pada Sabtu lalu, jenazah Nur Diana telah pun tamat disemadikan ataupun dikebumikan di tanah perkuburan Paya Redan ini bersebelahan ibunya. Dan bagaimanapun proses untuk mengenapasti jantina kedua-dua ahli warga emas terpaksa ditangguhkan kerana jenazah mereka hangus dalam kebakaran hingga sukar untuk mengenali jantina masing-masing. Berikutkan itu, pihak polis telah meminta proses DNA dilakukan bagi mengenapasti jantina masing-masing sebelum proses pengkebumian dilakukan pada hari ini. Jadi untuk itu, sekian dulu laporan saya daripada Kampung Paya Redan Muar ini, dan kembali bersama Kathy di Sepentas. Silakan.